Ada lagi mam? Oh, lambat. Ah, miss call, why? Alright, cool, cool. Tak ada orang pun. Okay. Alright, jom pergi raid. Let's go raid some noobs. Alright, aku nampak dah gate guy tu kat belakang aku. Fuck me. Dia full gear though. Alright, kita kena separate dia dengan kawan dia lagi seorang tu. Shot lah tu. Alright, one down. Two more to go. Two down. One more to go. Alright, now kita boleh push. Hello. Oh, dia nak lari. You can't run. I change position. Dia potato aim tapi kena. Oh fuck, dia lari. Sibai. Fuck, dia lari.
kayu banyak ni. Kita ya. Alright. Okay, okay je. Selamat, mana kau? Jumpa. I'm coming. Aku datang selama. Ya, baby. Dia ada pistol dia. Dah. Kau nak ikut ke? Jom. Aku siapkan base je. Okay, base ni sekejap ke lubang? Mon ada 2, 3 gate guy kat luar Mon. Nak lawan tak? Ui dia tengah pun. Dia tengah rinting Mon. Dia tengah reading. Dia tengah reading. Aku nak pre. Dia reading pun. What the fuck? What the fuck? Let's go. Let's go. Faham on. Tadi. Kau buat apa Mon? Dah. Okay. Dah. Tak nak baca doa dulu ke apa? Tak ada. Jalan. Assalamualaikum. Assalamualaikum tak payah. Go. Oh, dia nampak aku. So, aku headshot seorang. Headshot seorang. Hello, Mon. Hello. Ada wall lagi? Ada dia. Aku push. Aku datang kau. Hit one. Dia belah mana? Aku push kanan. Kau jangan push. Kau stay belakang. Kau stay belakang. Sorang dia pun. Kau buat aku pun? Bullet. Copy. Pegang kau eh. Oh, tak ada bullet. KJ. Aku tag dia few times tu, tak mati. Sama, sampai tadi. Seorang lagi down. Kalau ada apa-apa pun seorang, tinggal seorang. Tengah seorang lagi. Somewhere dekat sini Mon. Ha tu. Down. Let's go Mon. Let's go. Boleh buat base tu dah. Boleh roaming depan tu. Ada orang datang. Ada orang kat sebelah. Ah oh, shit. Kau down eh? Terus. Dead. Kami. Fucking mother. You don't jump on me like that. Idiot, aku tengok. Okay. Dead. Pakai medak. Oh dia lagi.
Kau ke tu? Oh. Black. Tiga orang, tiga orang. Fuck. Tiga mon. Dua ke tiga? Dapat tiga ke dua tadi. Kau tengah lari eh? Alah, tak tahu. Okay. Kita ambil weapon tapi dia ada kat situ dua orang. Diorang tengah jaga body aku. Yep. Ya, yeah, yeah. Jaga body aku. Berapa orang, Mon? Kau beritahu aku berapa orang? Sekarang dua orang. Ah, depan kau seorang. Tengah kejar, seorang. Okay, nice, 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 okay. Nice. Seorang lagi tempat dia bunuh aku tadi. Dalam bush tu. Mana, Mon? Down. Nice, Amon. Dua orang, eh? Dia tengah, dia tengah push tiga, base, eh? Tiga orang sekarang. Dia tengah push base, eh? Aku backclack pula. Backstep belakang dia orang. Right, right. Aku nampak seorang, aku nampak lagi dua orang. Dua orang, tiga orang pakai. Seorang dah? Kau aku tu tembak. Okay, ah, right, nice. Lagi dua orang? Pasti dua orang tengah push kat sini kot. AK tu man, aku nampak AK tembak aku man. Nampak AK kan? Hit dia dua kali. Nice. Dia tengah push aku. Dia push kau, dia push kau. Tahu, tahu, tahu. Aku nak reload. Nice. Aku rasa dia down not? Pakai mada. Down. Lagi seorang? Ada seorang, ada seorang. Aku down. Oh, woof. Okay guys, tips dia. Jangan main modded. Sebab kalau main modded, korang datang macam lembu. Datang mati, datang mati, datang mati.